Sebenarnya hari ni kita akan sambung kita punya kuliah seperti biasa, tapi saya nak buat kuis tergempar untuk korang semua sebab saya nak tengok whether korang faham atau tak semuanya apa yang saya bagi. Ya, sekarang habis. Hari lain lah. Don, you faham tak? Easy lah ya, yang minggu lepas. Easy, serius easy. Senang ya. Fatin, you faham tak? I tak lupa ingat lah ya, dia ada ajar minggu lepas. Okey, kuis pada hari ni tak susah pun, simple je. Apa yang saya ajar kamu semua pada minggu lepas. So kalau kamu semua betul-betul faham, betul-betul ingat, kita uji. Okey? So okey, keluarkan kertas dan pen. Ready? Okey. 1 jam bermula sekarang. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Going new and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to... When you need to snap out of it, have a break. Have a Kit Kat.